Kita masuk learning outcome seterusnya under 9.2 which is explain the structure of secondary oocyte. So secondary oocyte ni adalah female gamete. Sebelum ni kita selalu cakap female gamete adalah egg ataupun ovum. Actually benda tu tak salah, uh, cumanya lebih tepat adalah secondary oocyte. Uh, so secondary oocyte ni dia akan bertukar jadi ovum ataupun egg bila dia complete meiosis tu. Uh, bila je dia nak complete meiosis tu? Bila ada sperm yang akan fertilize secondary oocyte. Okay. Jom kita tengok introduction dulu sebelum kita tengok structure secondary oocyte. Okey, dekat sini kita tengok female gamete dia kata secondary oocyte. Jom tengok point yang pertama. Female gamete is called secondary oocyte. So, apakah secondary oocyte? Secondary oocyte adalah immature egg. Uh, maksudnya telur ataupun ovum yang belum mature lagi which is dia punya ploidy number adalah haploid. Okay, and then dia berhenti dekat metaphase 2 of meiosis 2 uh, which is kita tahu uh, meiosis 2 dia ada 4 stages kan which is a uh, prophase 2 metaphase 2 anaphase 2 dan telophase 2 so secondary oosit ni dia dah undergo meiosis 2 uh, tapi the problem is dia punya meiosis 2 berhenti arrested dekat metaphase 2 jadi kalau secondary oocyte dia dah complete dia punya meiosis 2 sampailah telophase dan juga cytokinesis after that barulah bertukar menjadi ovum ataupun mature egg. So ni yang saya kata tadi dia hanya akan bertukar menjadi ovum ataupun mature egg bila ada sperm yang akan fertilize dia secondary oocyte and then baru dia habiskan dia punya meiosis 2 ataupun dia completekan dia punya meiosis 2. Okey. Uh, so kalau kita tengok secondary oocyte ni dia berada dekat mana? Actually dia berada dekat bahagian ovari. Okay? Sebab ovari ni adalah reproductive organ uh, untuk female which is kita tahu reproductive organ ni function dia untuk produce gamete. Uh, jadi untuk female ovari lah reproductive organ yang akan produce female gamete which is secondary oocyte. Uh, so secondary usai ni actually dia bukan dah ada waktu female baby tu lahir Okay? Uh, tidak macam tu. Dia akan develop later on. So uh, secondary usai ni dia hanya akan ada bila uh, a girl hit puberty. Uh, so sebelum puberty tidak ada lagi secondary usai. Hanya ada primary usai. Uh, so primary usai dia duduk dalam follicle lah. And then bila Uh, that female ataupun that girl hit puberty, let's say lah kata umur 8 tahun hit puberty, uh, barulah primary oocyte tadi dia akan develop dalam follicle uh, and then menjadi secondary oocyte. Okay, uh, so dengan kata lain, female memang dia lahir tidak ada secondary oocyte lagi. Dia hanya ada primary oocyte sahaja. Okay. And then uh, secondary usat ni di develop dekat mana? Dekat grafian follicle which is kita boleh jumpa dekat dalam ovari. Uh, so follicle ni adalah kantong kecil which is dalam tu ada fluid lah. Yang akan membantu development of uh, primary oocyte and then later on secondary oocyte. Okay, kalau kamu tengok dekat sini, yang ini adalah primary oocyte yang warna merah kecil ni lah. Okay, so female dia lahir dengan primary oocyte dan primary oocyte yang female ada tu adalah fixed. Okay, tetap so kalau dilahir dengan 400,000 primary oocyte dengan kata lain dia ada 400,000 follicle sebab oocyte ni dia mesti duduk dalam follicle okey sebab follicle tu akan membantu development of the primary oocyte bila capai puberty nanti akan menjadi secondary oocyte Uh, so kalau kita tengok untuk secondary usai dia tidak ada dalam folikel yang kecil. Uh, so dia ada dalam folikel yang lebih besar dan kita panggil folikel tersebut sebagai Graafian folikel atau nama lain dia mature folikel. Okay. so kalau folikel yang ni ni belum mature lagi eh. Uh, so yang ini baru kita panggil sebagai mature folikel atau nama lain dia graphene folikel. Uh, so secondary usai dia duduk dalam ni lah. Okay. And then bila sampai uh, waktu ovulation day, let's say lah hari ke-14. So, secondary usat tu kita akan release daripada ovari. Uh, so, dengan kata lain, actually every month uh, ovari untuk wanita yang normal dia akan burst sikit. Okay, uh, bukan dia pecah terus ovari ni eh. Bukan, dia akan burst sikit saja untuk kita release secondary usat. And then secondary usat tu akan diambil oleh fallopian tube lah. Okay. And then kalau berlaku fertilization, akan dapat zygote, embryo, fetus dan seterusnya. Okay, boleh faham eh? So secondary oocyte ni boleh jumpa dekat ovari dan lebih spesifik lagi dalam mature follicle yang kita namakan sebagai grafian follicle. So jom kita tengok structure secondary oocyte ni yang dalam follicle. Kita zoom in untuk structure grafian follicle ni. Okay, so inilah structure-nya. So secondary oocyte yang warna merah yang kecil dalam ni lah. And then dalam tu ada nucleus. And then dalam nucleus kita tahu ada kromosom. Uh, so untuk kromosom yang dalam nucleus tu, uh, dia dah undergo meiosis tu. Uh, tapi the problem is dia terhenti dekat metaphase tu. Okay, uh, so apa yang berlaku dia hanya akan complete dia punya meiosis tu. Uh, secondary oocyte tu bila ada fertilization by sperm. Uh, kalau tidak ada, dia just akan degenerate lah ataupun disintegrate kalau tidak berlaku fertilization dan juga pregnancy lah. Okay. And then, dekat secondary oocyte, actually sebelah tu ada first polar body. Uh, actually, first polar body ni dia datang daripada primary oocyte So dia macam ni. Actually bila uh, perempuan lahir, dia ada 400,000 follicles which is dalam follicle tu ada primary oocyte. Uh, so dengan kata lain ada 400,000 primary oocyte lah. And then bila perempuan tu capai puberty, primary oocyte ni dia akan develop menjadi uh, secondary oocyte dan juga first polar body. Uh, so ni kita panggil sebagai first polar body. And then ini adalah secondary oocyte. Dan ini adalah primary oocyte. so ni baru maya siswan eh. Tapi the problem is secondary oocyte ni dia akan undergo myosis tu. Tapi, uh, problem untuk secondary oocyte ni, dia terhenti dekat uh, metaphase 2. Maksudnya, dia tak complete lah untuk dia punya myosis tu. Okay. Uh, so, kalau kita nampak dekat sini, daripada primary oocyte dapat dua sel, which is secondary oocyte dan juga first polar body. Kita nampak secondary oocyte lebih besar daripada first polar body. Uh, so, ni disebabkan adalah unequal cytokinesis. Uh, so, kalau kita recap balik chapter 3, cytokinesis adalah uh, division of cytoplasm. Plasma of cell. So kita nampak ada tidak sama rata dari segi pembahagian cytoplasm lah dekat sini. Okay, ataupun berkatanya unequal cytokinesis. Uh, that's why lah secondary di oocyte dia lebih besar compared to first polar body so first polar body ni actually dia akan degenerate sajalah ataupun disintegrate dia boleh divide untuk myosis tu tapi later on dia akan degenerate juga ataupun disintegrate maksudnya kita tak akan guna dia lah dia ni just produk daripada pecahan cell division ni lah okay. so untuk secondary oocyte dia mesti duduk dalam follicle tapi follicle tersebut adalah mature follicle ataupun nama spesifiknya adalah graphian follicle. macam primary oocyte dia tak duduk dalam graphian follicle ataupun mature follicle, dia duduk dalam follicle saja, okey? Primary follicle atau secondary follicle. Dia takkan duduk dalam mature follicle. So mature follicle hanya ada secondary oocyte, okay. And then uh, kalau kamu perasan selepas daripada secondary usai akan ada satu layer ni yang warna hijau ni dia made up of glycoprotein and then dia punya structure macam jelly. Okay? Uh, dia akan kod untuk luaran uh, secondary usai ni lah coat COAT eh bukan CODE. Uh, so zona pelusida nama lapisan yang luar daripada secondary usai ni lah. And then, luar lagi daripada secondary usai, kita ada corona radiata, okay? Bukan coronavirus, okay? So, dia adalah corona radiata. So, corona radiata ni, dia datang daripada sel yang kita namakan sebagai granulosa sel. In the next slide, kita akan tengoklah apa function granulosa sel yang ada pada sekeliling secondary usai, Okay. And then luar lagi daripada corona radiata yang made up of granulosa cell ni adalah cavity. Okay? Ada ruang yang ada follicular fluid dalam ni. Which is nama kawasan ni adalah antrum. Jadi macam mana kamu nak tentukan follicle yang mengelilingi secondary usat ni adalah mature follicle ataupun graphene follicle. Kamu tengok kepada size antrum ni lah. Uh, which is cavity, ruang yang ada follicular fluid. Uh, so, semakin besar maksudnya kita punya follicle ni dah mature lah. Okay? Uh, well, actually entrum ni dia tidak ada pun dalam syllabus. Cuma kita tambah lah kalau kamu ternampak structure ni. Uh, kalau kita search dia punya function, uh, complex jugalah function dia. Tapi lebih senang kita katakan dia membantu dalam development of secondary usai. Okay. So, tu lebih senang lah. Uh, tapi jangan risalah, yang ni rasanya tidak ada dalam syllabus yang ini adalah secondary oocyte zona pellucida which is luar daripada secondary oocyte and then luar lagi ada lapisan corona radiata selepas daripada antrum yang ada follicular fluid kita akan jumpa lagi sekali uh, granulosa cell tadi kita dah jumpa eh granulosa cell which is the medap up corona radiata and then kita jumpa lagi sekali granulosa cell Well actually granulosa cell ni nanti dia penting untuk produce hormon yang kita namakan sebagai estrogen Uh, which is penting lah dalam female reproductive cycle nanti. Menstruation dan juga uh, ovarian cycle. Okay. And then luar lagi kita ada tickle cell. Saya pun tak pasti nak sebut macam mana ni. Ikut kamu lah. Asalkan dia punya spelling betul. Uh, so untuk tickle cell ni dia akan produce progesterone. Uh, which is hormon progesterone pun dia terlibat juga masa reproductive cycle in female. Okay. Uh, so, yang ni pun actually tidak dibincangkan lebih lah dalam silibus. So, jangan risau sangat untuk tiga sel ni dan juga enterum uh, lah. Uh, yang lain ni perlu tahu. Okay. Uh, so, kita tengok dekat bawah lah nanti uh, apa explanation untuk structure yang saya dah sebut ni lah. Okay. And then once again secondary oocyte dia mesti dah undergo myosis tu tapi dia terhenti dekat metaphase tu. Okey, next slide ni uh, gambar secondary usat yang dalam mature follicle juga ataupun dalam grafian follicle uh, cuma lebih kemas lah. Okay. So, lapisan paling luar follicle ni, ni follicle eh bukan secondary usat. Secondary usat yang ni sahaja. Uh, luar ni adalah dia punya follicle. So, mula daripada thicker cells and then ada granulosa cell and then dalam tu ada cavity yang kita namakan sebagai antrum. And then dalam antrum ada fluid yang kita namakan sebagai follicular fluid. Sebab ni follicle lah. Sebab tu nama dia follicular fluid. And then selepas antrum kita ada corona radiata. Which is dia punya sel sama je dengan granulosa sel ni. Memang corona radiata ni made up of granulosa sel. And then kita ada jelly coat. Layer yang luar ni kita namakan sebagai zona pellucida. And then dalam ni baru kita ada secondary oocyte uh, which is kita dah belajar tadi Secondary usai and then ada juga first polar body tapi untuk gambar ni tak apa nampak lah okay? oh yeah, lapisan yang biru pekat ni kita panggil basal membrane atau basal lamina uh, yang ni sama je ada juga pada uh, seminiferous tubule in the testis of male okay? Okey, jom kita tengok penerangan untuk Sel ataupun structure yang kita dah sebut tadi. So pertama untuk secondary usai kita ada granulosa sel. So granulosa sel ni adalah sel layer that surround the egg. Ataupun lebih tepat lagi surround the secondary usai. So function dia adalah untuk produce estrogen and become corona radiata. Ha, okay, so untuk follicle ni dia akan produce estrogen, which is saya dah cakap tadi dia ada function yang penting semasa female reproductive cycle. Okay, ha, sebab untuk development of egg uh, dan juga uh, menstruation dalam female, dia memang ada kaitan dengan hormon lah. Okay, lima hormon tu, which is GnRH, FSH, LH. Estrogen dan progesteron. Memang nah, kita akan bincang lima hormon tu lah uh, untuk female reproductive cycle. Uh, nanti masa parturition nanti uh, kita tambah lagi hormon yang lain. Okay. So granulosa cell ni end up dia akan jadi corona radiata juga. Which is sel yang dekat sikit dengan secondary oocyte ni. And then dia punya function adalah untuk produce estrogen. Okay nanti kita tengoklah apa fungsi estrogen nanti semasa female reproductive cycle and then selain daripada tu, function granulosa cell juga adalah untuk bagi nourishment ataupun nutrient kepada developing egg cell ataupun dia akan bagi uh, nourishment lah kepada uh, secondary oocyte and then layer yang seterusnya kita ada yang warna hijau ni ini adalah zona pellucida uh, zona pellucida ni adalah jelly coat Okay, coating luaran yang uh, dia punya structure macam jelly uh, so made up of glycoprotein Okay, sejenis protein yang kita attach ke uh, abu chain dekat situ glycoprotein ni kamu dah jumpa perkataan ni masa chapter 2 cuba tengok balik dekat uh, model plasma membrane kita lah fluid mosaic model mesti akan jumpa glycoprotein perkataan ni lah uh, so function zona pellucida ni dia akan enclose the egg Uh, so dia akan mengelilingi secondary oocyte yang lebih tepat and then dia ada sperm receptor dekat situ and then dia terlibat dalam sperm egg recognition so sperm dia nak kenal egg uh, so mudahlah sebab dekat zona pellucida dia ada sperm receptor Okay, and then function zona pellucida yang lain adalah untuk initiate the acrosomal reaction following fertilization Okey, uh, so masa fertilization berlaku nanti antara sperm dan juga secondary oocyte ataupun kita selalu guna antara sperm dan juga A ataupun ovum nanti akan ada satu proses yang kita namakan sebagai acrosomal reaction. Uh, Acrosom ni kamu dah pernah dengar which is dia ada pada sperm uh, dekat bahagian head, kepala. So, kalau boleh ingat structure tu eh kita dah belajar lah before this. Uh, so, kita tahu sperm dia nak penetrate However, ataupun A, ataupun lebih tepat secondary oocyte dia akan release acrosome, okay? Uh, which is ada digestive enzyme lah untuk um, break the zona pellucida ataupun digest zona pellucida. Kita akan belajar lebih ni waktu fertilization nantilah. So, kita belum sampai lagi untuk fertilization. And then, seterusnya kita ada corona radiata. Uh, which is corona radiata ni dia made up of granulosa cell juga. Which is function dia untuk supply vital protein to the cell. And then kita ada juga cortical granule. Uh, yang ni mungkin first time dengar lah sebab tadi saya tak bagi tahu ya ada cortical granule. Actually the cat secondary oocyte dalam tu dia ada granules. Uh, so function granules tu adalah untuk... Uh, harden the zona pellucida. Uh, so yang warna pink ni lah eh. Dalam secondary oxide. Uh, dekat sekeliling ni akan ada uh, cortical granule. Which is dalam tu ada enzim yang akan harden the zona pellucida. Uh, so dia akan keraskan zona pellucida ni lah. Uh, sebab apa? Uh, sebabnya masa fertilisation nanti kita belajar satu sperm mesti dengan satu egg. Uh, dia tak boleh dua sperm satu egg lah. Uh, dia tak akan develop. Dia mesti satu egg dengan satu sperm. Jadi kalau satu sperm dah fertilize uh, satu egg, so apa yang berlaku? Kita katakan uh, keadaan tersebut sebagai slow block untuk polyspermi. Uh, polyspermi ni maksudnya uh, banyak sperm fertilize one egg. Jadi untuk kita elakkan perkara tersebut berlaku, kita nak satu sperm satu egg sahaja. Uh, so cortical granules ni dia akan release enzim lah untuk mengeraskan zona pellucida. Uh, jadi another sperm dah tak boleh nak... Uh, penetrate dia secondary usat lah dan tak boleh nak transfer dia punya nukleus masuk dalam secondary usat. Uh, sebab kalau dia masuk juga, let's say dua sperm dengan satu egg dah jadi triploid kan. Sepatutnya zygote yang normal adalah diploid. Okay. Okey, kita baru belajar sebenarnya secondary oocyte yang duduk dalam mature follicle ataupun graafian follicle. Jadi, apa yang berlaku pada hari ke-14? Jom kita tengok. Okey, uh, kita tahu secondary oocyte tu dia dihasilkan dekat ovari. And then uh, dia terlibat dalam ovarian cycle lah, okay. And then saya dah kata sebelum ni, female dia punya reproductive cycle dia berlaku berbeza untuk setiap female, okay. Uh, ada yang saya kata 25 hari, ada yang setiap 28 hari, cycle tu akan ulang and then 32 dan sebagainya. Uh, so untuk senang kita ambil average woman which is 28 hari lah. Uh, so setiap 28 hari cycle tu akan ulang balik, ulang balik. Okay? Uh, so kalau 28 hari kita anggap hari yang ke-14 tu adalah hari ovulation. Ah uh, maksudnya kita akan release secondary usat lah. So ni hari kosong. Ini hari ke 28. Uh, so untuk develop ni daripada primary usai sampai lah dapat secondary usai. Uh, so lebih kurang hari kosong atau hari satu sampai lah hari ke 14. Uh, so bila hari ke 14 apa yang berlaku akan ada hormon yang trigger the release of secondary usai lah. Okay, so bila dah sampai tempoh masa secondary oocyte tu kita akan release daripada graphene follicle ni okay, ataupun mature follicle and then dia keluar. Dia keluar pergi mana? Dia akan keluar pergi masuk kepada fallopian tube lah and then dia akan tunggu sperm dekat sini okay, untuk fertilization. Jadi kalau tidak berlaku fertilization, tidak ada sperm so tak payah risau secondary oocyte tu dia akan degenerate lah okay, atau disintegrate. So, kalau secondary usai dah keluar daripada uh, follicle, structure dia akan jadi macam uh, gambar seterusnya. So, kita tengok yang bawah ni. Uh, so, ni lah. Yang ini adalah secondary usai yang tidak berada dalam follicle. Uh, kalau yang tadi tu, kita tunjuk gambar ni, ini yang secondary usai ada dalam follicle, okay? boleh nampak lagi ada antrum dekat sini. Tapi untuk secondary usai yang dah terkeluar daripada follicle, masa hari ke-14, ovulation day, uh, so inilah yang kamu akan nampak. Kamu akan nampak paling luar adalah uh, corona radiata which is made up of granulosa cells and then kita ada zona pellucida and then dalam tu baru ada secondary usai. Okay? dan juga first polar body. And then saya dah kata tadi untuk secondary oocyte dia dah undergo meiosis 2 tapi dia terhenti dekat metaphase 2. Uh, so meiosis 2 dia suspended which is dia arrested dekat metaphase 2. So anaphase tu dengan telophase tu dia belum uh, lalu lagi lah. Uh, so dia hanya akan complete meiosis tu secondary oocyte ni bila ada sperm yang fertilize dia secondary oocyte ataupun fuse dengan secondary oocyte. Ha, uh, so kalau ada sperm yang fertilize dia secondary oocyte, barulah secondary oocyte tu complete dia punya meiosis tu untuk menjadi ovum ataupun egg. Okey, boleh faham eh? So, kalau nampak kat sini pun, kromosom dia align dekat metaphase plate. Uh, memang dia berhenti dekat metaphase tu lah. Okay. okay, I think that's all untuk structure of secondary oocyte which is female gamete.